selamat pagi. Saya mengucapkan kepada Cikgu Farida dan rakan-rakan yang saya kasihi sekalian. Hari ini, saya, Elina, selaku wakil dari kelas 8 Grace, akan membentangkan projek kumpulan kami yang bertema COVID-19. Pada akhir bulan Disember 2019, sejenis virus baru, SARS-CoV-2, ditemui. Virus tersebut yang menyebabkan penyakit COVID-19. Lokasi pertama virus tersebut dijumpa ialah di Wuhan, Hubei, China. Pada 11 Mac 2020, ia telah diiktirafkan sebagai pandemik oleh Pertubuhan Kesihatan Dunia. Virus tersebut merebak secara titisan pernafasan dari batuk atau bersin seorang individu. Beberapa vaksin sedang direka dan dihantar kepada beberapa negara. Sementara kami menunggu untuk vaksin, kami boleh mengambil beberapa langkah untuk membentuk penularan virus. Langkah-langkah tersebut terdiri daripada 3W, iaitu kerap cuci tangan dengan air dan sabun, memakai pelitup muka serta amaran. Seterusnya, terdapat beberapa gejala yang akan dialami jika anda mendapat virus tersebut. Gejala-gejala yang paling serius ialah batuk, sesak nafas, demam, sakit tekak, sakit kepala dan cirit birit. Selain itu, virus COVID-19 telah memberi banyak kesan terhadap ekonomi negara, pendidikan dan fizikal serta mental seseorang. Kesan COVID-19 pada ekonomi. Langkah-langkah yang diambil untuk membentuk penularan virus termasuk Perintah Kawalan Pergerakan, PKP, telah membawa kesan kepada ekonomi. Antara kesannya termasuk kehilangan pekerjaan ramai individu dan pengangguran, sumber pendapatan dari peringkat kerajaan, perniagaan dan individu semakin menjunam, perniagaan terpaksa menggulung tikar atau menjadi muflis. Pelbagai sektor terjejas. Perintah Kawalan Pergerakan PKP telah membawa kepada kemerosotan ekonomi. Hal ini menjadi negara kemuflisan. Menjatuhkan pasaran saham dan pengangguran. Pelbagai sektor utama di Malaysia kini mengalami masalah. Beberapa sektor tersebut termasuk sektor yang berutama, sektor pembuatan. Kekurangan bahan mentah disebabkan PKP yang dikenalkan di seluruh dunia menyebabkan aktiviti pembuatan berkurangan atau terhenti. Hal ini kerana bahan yang diperlukan tidak dapat diekspor kepada kilang-kilang pembuatan di Malaysia. Tekanan pada sumber manusia untuk meneruskan aktiviti pembuatan apabila pekerja jatuh sakit kerana COVID-19 dan kilang terpaksa ditutup. Sektor yang kedua, sektor pelancongan. Sektor ini terjejas paling untuk kerana pelancong terpaksa menangguhkan percutian mereka dan membatal tambahan hotel serta merancang penerbangan. Sektor ini merupakan suatu sumber besar kepada ekonomi di Malaysia. Malaysia merupakan destinasi pelancong ketiga popular di Asia. Akibatnya, suatu kerugian besar kepada ekonomi Malaysia. Kesannya pada pendidikan pula ialah semasa PKP, pusat-pusat pembelajaran seperti sekolah dan universiti
ditutup dan menyebabkan pembelajaran secara dalam talian bermula. Terdapat peningkatan dalam penggunaan aplikasi pembelajaran Zoom, Google Meet, Schoology. Pembelajaran dalam talian berlaku untuk jangka masa yang panjang, sekolah mahupun universiti. Peperiksaan penting terpaksa ditanggung atau dibatalkan, SPM, STPM, A-Level. Masalah yang dihadapi. Kebanyakan pelajar tiada perkhidmatan internet yang sempurna dan akses kepada aplikasi-aplikasi. Pelajar tidak dapat menghadir kelas atau bonding. Akhir sekali, kesannya terdapat mental dan fizikal seseorang ialah kesihatan mental. Pengasingan sosial menyebab peningkatan masalah kesihatan mental. Ramai warga emas dan golongan berisiko tinggi berdepan dengan keadaan terasing untuk tempoh masa yang panjang. Kesan pada kesihatan mental. Stres, keresahan, dan kemurungan. Kesihatan fizikal. Peningkatan berat badan, kurang perhatian pada penyakit kronik, kencing masing, atau darah tinggi. Di sini sahaja membentangan kami. Saya harap bahawa pembentangan kami dapat memberi anda, cikgu, lebih maklumat tentang virus COVID-19 yang sedang merebak. Sekian, terima kasih.